Bayangkan jika bayi anda batuk sebegini teruk sehingga tidak boleh bernafas dan menjadi kebiruan. Ini boleh terjadi jika bayi anda dijangkiti bakteria Bordetella pertussis. Pertussis atau juga dikenali sebagai batuk kokol boleh membawa maut di kalangan kanak-kanak. Pada tahun 2014, dianggarkan sebanyak 24.1 juta kes batuk kokol dilaporkan di seluruh dunia dengan 160,700 kematian melibatkan kanak-kanak di bawah 5 tahun. Jangkitan ini biasanya merebak melalui titisan cecair pernafasan semasa batuk atau bersin. Imunisasi dan penjagaan kebersihan adalah kaedah pencegahan yang paling berkesan. Mulai akhir tahun 2020, Kementerian Kesihatan Malaysia akan memberikan imunisasi pertussis melalui vaksin 6 dalam 1. Vaksin ini menggantikan vaksin 5 dalam 1 dan vaksin hepatitis B yang dahulunya diberikan secara berasingan. Apa kebaikan vaksin 6 dalam 1 ini? Pertama, melindungi anak anda dari 6 penyakit berjangkit melalui setiap dos suntikan iaitu difteria, kancing gigi, batuk kokol, polio, hepatitis B dan Haemophilus influenzae B. Kedua, kurang bilangan suntikan yang diperlukan, kurang kesakitan kepada bayi. Dan ketiga, klinik mempunyai lebih banyak masa untuk menilai kesihatan dan perkembangan bayi semasa temujanji berkala. Beri perlindungan terbaik dan menyeluruh untuk anak anda. Patuhi jadual imunisasi mereka.